wabarakatuh. Okey, hari ini saya nak sharekan satu lagi gamifikasi simple but nice. Okey, jom kita tengok sama-sama. Okey, I'm a puzzle. So, I'm a puzzle. Okey, so I'm a puzzle. Okey, dia pergi dululah. Okey, so kita tengok. Choose a picture. So pertama kita pilih gambar gambar yang kita nak. Sama ada nak pilih dekat file kita ke, dekat video ke, dekat yang dah ada dalam ni ke. Okay. Okay. Ataupun kita nak ambil daripada sini pun boleh. Ataupun more picture yang dia bagi pun boleh. Okay. Kita pangkah. Tak nak kita pangkah. Jangan risau. Lepas tu ni ialah kita pilih game mode dia. Nak yang macam mana? Nak klasik, COVID. Okay, ni jenis yang COVID. Okay, kita tengok satu-satu pas ni ya. Lepas tu ini pula mudah dan susah ni game game tu. Yang senang, sederhana, susah dan sangat susah. Okay, contoh kita ambil gambar ni kan. Okay, kita ambil gambar ni dan kita boleh start. Ataupun kita try lah gambar yang ada dalam PC kita. Okay, gambar apa yang ada dalam PC ni. Okay, contoh Ustazah ambil gambar Ustazah ni ha. Okay, so Ustazah nak ambil klasik lah. Okay, kan. Okay, so Ustazah ambil easy lah dulu. Okay, so kita jom kita start. So, dia akan loading. Okay. So, kita lupakan yang lain dulu. Kita start yang ni. Okay. So, dia akan bunyi lah. Okay, gambar Ustaz dan Ustazah eh. So, kita cuba buat. Betul. So, kalau betul bunyi ting. Okay. Salah. Okay. Kita letak yang sini dulu. Okay, kita cari. Ini Ustazah. Salah kat sini. So, kita ambil muka. Okay, kita ambil ni. Dah nak sama dah tu. Okay. So, maksudnya. Betul tak? Okay. Salah. Okay. So, kita kat sini. Bukan. Okay, sebab ilmu. Official. Okay, so okay, kita kalikan sikit. Bukan. Okay, bukan. Okay, mesti yang dia duduk ustazan kan. Okay, so okay, so gambar tu di sini. Bukan. Okay. Okay, dan okay, game over. So, kita boleh share. Kita boleh share. Bila kita nak share, kita boleh klik again. Ataupun kita nak pergi ke home. Okay, so kat sini kita share. Katalah kita share ni. Okay, kita nak share pada murid kita. Okay, kita create puzzle. Okay. So, kita share dekat mana? Copy link boleh, dekat Facebook boleh, share on Twitter, share on Reddit, share on WhatsApp, share to classroom, share by email. So, kita pilih untuk share to classroom. Kan, sekarang ni kita guna pelantar Google Classroom. So, kita share dekat Google Classroom kita lah. Okay. So, share to classroom. So, kita pilih classroom kita. Okay, Ustazah mengajar 6 Oxford. Okay. So, Ustazah nak share dekat 6 Oxford. Okay. So, choose action, create assignment, go. Okay, so kita pilih kat sini. Arahannya, okay, puzzle. Gamifikasi. Okay, gamifikasi. Kalau kata kita nak mengajar bahasa Melayu, kita bubuhlah gambar bahasa Melayu kan? Gamifikasi puzzle. Okay, so arahan dia. Tapi sebaik-baiknya kita bubuhlah gambar. Contohnya macam kita pendidikan Islam, kita ajar tajuk bersuci kan. Kita bubuhlah gambar orang tengah ambil wuduk ke dan sebagainya. Pilih yang sesuai. Ini sebagai satu contoh je. Okay, arahan dia sila sila sempurnakan puzzle ini katalah. So kita pergi pada sini. Dah assign. So kita bagi due date dia. Nah, tak kisah nak bagi boleh, tak nak bagi sudah. Okay, kalau cik pun nak bagi due date dia, bila dia sebenarnya siapkan, okay, setelah 11 hari bulan. Tak siapkan. Dapat missing lah kan. Topik dia, pendidikan Islam. Okay, so assign. Mudah kan?
mudah sangat. So tak rasa betul ke dah dah view dah, dah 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 hantar ni dah masuk ni latihan kita ni kita view dalam Google Classroom kita. Okay, so kita tengok password kita dah ada dekat stream dan dekat Classroom kita dekat pendidikan Islam. Okay, letak gamifikasi puzzle. Okay, dah ada dah. So kita boleh play again, boleh delete dan kembali kepada home. Okay, itu sahaja. Senang sangat. Okay, nak start lagi pun boleh. Ha, kalau nak guna yang lain, silakan. Okay, kalau swipe macam ni, dia akan jadi macam ni lah. Okay, slide, dia akan jadi macam ni lah. Okay, anda boleh mencuba sendiri di rumah. Okay, selamat belajar. Bye.